نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat berhimpun bersama-sama. Sekali lagi untuk kita sambung balik kuliah kita membaca kitab Al-Adabul Mufrad karya Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Kita berada pada bab yang ke-103. Yang mana kata Al-Imam Al-Bukhari bab ini bertajuk bab Iza nasahal abdu li sayyidihi bab apabila seorang hamba itu berlaku baik. Apabila seorang hamba itu jujur dengan tuannya. Kita dah baca dah hadis pertama dalam kuliah yang lepas iaitu hadis nombor 202. Hadis yang menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan berkenaan dengan seorang hamba apabila dia ikhlas, apabila dia jujur melaksanakan perintah tuannya dan taat kepada tuannya maka dia akan mendapat pahala di samping dia mendapat pahala apabila dia menyembah tuhannya kalau dia taat kepada tuhannya dan dia jujur dengan tuannya maka dia akan mendapat dua pahala dan saya telah pun huraikan hadis ini pada kuliah yang lepas dan insya-Allah hari ini kita nak sambung hadis yang berikutnya riwayat yang berikutnya iaitu riwayat nombor 203 siapa di kitab boleh tengok riwayat nombor 203 kata al-imamul bukhari rahimahullah haddathana muhammad ibnu Salam qala akhbarana al-muharibi qala haddathana salih ibnu hayy qala rajulun li amirin sya'bi ya aba amr إنا نتحدث عندنا أن الرجل إذا أعتق أم ولده ثم تزوجها كان كالراكب بدنته فقال عامر حدثني أبو بردة عن أبيه قال قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لهم أجران رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد فله أجران والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه ورجل كانت عنده أمة ورجل كانت له أمة ورجل كانت له أمة يطأها فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. باي. ني روايات يعني ينصبُدَ كَانَ أُولِيْهِ نَبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ عَامِر أعطيناكها بغير شيء وقد كان يركب فيما دونها إلى المدينة Inilah riwayat nombor 203 yang mana riwayat ini Imam Bukhari keluarkan juga masukkan juga di dalam Sahih Bukhari dalam Kitabul Jihad. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nah, ha, diriwayatkan oleh Imam Muslim yang mana darjat hadis ini bila dah dikeluarkan oleh Imam Bukhari, dikeluarkan oleh Imam Muslim, maka riwayat ini sahih lah. Baik. Maksud riwayat ni kata al imamul bukhari rahimahullah, Muhammad Ibn Salam telah menceritakan kepada kami. Dia berkata, Al-Muharibi telah mengkhabarkan kepada kami. Dia berkata, Salih bin Hayy telah menceritakan kepada kami dia berkata ada seorang lelaki berkata kepada Amir Al-Sya'bi Amir Al-Sya'bi merupakan seorang tabi'i berasal daripada Iraq seorang tokoh besar di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anak murid kepada anak murid kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu lelaki ni seorang lelaki ni tak disebut nama dia Cuma dia tahulah bila ada masalah agama pergi jumpa dengan orang yang ada ilmu. Pergi jumpa dengan orang yang ada kepakaran. Jadi dia pun kata ya Aba Amr. Wahai Aba Amr. Siapa Aba Abu Amr? Abu Amr ni ialah gelaran ataupun kunyah bagi Amir asy shaabi Nah, gelaran dia Abu Amr dan ini menjadi budaya orang Arab. Dan diamalkan oleh kebanyakan muhaddisin. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri mempunyai kunyah dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ada kunyah dia sendiri. Nabi mempunyai kunyah abul Qasim. Oleh kerana itulah para ulama menggalakkan kita ni menggunakan kunyah. kebanyakan orang Arab dia akan gunakan nama anak sulung dia. Boleh jadi anak sulung lelaki, boleh jadi anak sulung perempuan. Jadi gunalah kunyah ni supaya kita dapatlah menjadi sebahagian daripada amalan yang diamalkan daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah kepada hari ini. Dia kata ya Abu Amr, wahai Abu Amr, inna natahaddatsu indana anna ar-rajula idza a'taqa umma waladi, summa tazawwajaha kana karakib badanatahu. Wahai Abu Amr, sesungguhnya kami berbincang di sisi kami Ya, sesungguhnya kami berbincang di sisi kami bahawasanya seorang lelaki apabila dia telah membebaskan ummu walatnya lalu dia menikahinya dia seolah-olah seperti orang yang menunggang haiwan tunggangan yang nak dijadikan sebagai sembelihannya apa maksud apa maksud kata-kata ni baik laki ni dia tanya kepada Amir ash shaabi Dia kata kami dok bincang di sisi kami Maksudnya ada perbincangan lah Ada perbahasan Ada perbezaan pandangan di sisi kami Tentang seorang lelaki Yang mana dia ni Ada Ummul Walad Ummul Walad ni siapa? Ummul Walad ni ialah seorang hamba Yang ditawan oleh seorang lelaki Ditawan oleh orang seorang lelaki dan dia ni distubuhi oleh pemilik dia. Apa maksud distubuhi oleh pemilik dia? Maksudnya tuan dia tu menggauli dia. Adakah benda ni dibenarkan? Benda ni dibenarkan ketika mana seorang hamba dimiliki oleh tuan dia dan hamba tu dan hamba tu adalah perempuan. Kalau hamba tu lelaki, pemilik dia perempuan tak boleh lah. Ha, tapi kalau hamba tu perempuan dan pemiliknya lelaki maka boleh. Ha. Dikatakan lelaki ni datang daripada Khurasan. Ha. Kalau ikut sebahagian riwayat dia kata dia bukan panggil ya Abah Amar, dia panggil ya Amir. Ya Amir, ya. Baik. Lalu dia kata boleh ke tidak Umul walad ni perempuan yang menjadi hamba kepada seorang lelaki dan lelaki ni gauli dia. Bersetubuh dengan dia. Jadi dapat anak. Bila dapat anak, anak tu akan dinisbahkan, akan disandarkan, akan dibinkan kepada tuan dia lah. Eh boleh ke Ustaz? Boleh lah. Sebab itu dalam Quran disebut Auma malakat aimanukum. Ya. Auma malakat aimanukum Sorry illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum orang yang orang yang beriman ni ialah orang yang menjaga kemaluan mereka orang yang tidak melakukan persetubuhan menjaga maruah diri melainkan mereka lakukan persetubuhan itu dengan pasangan mereka yakni isteri mereka dan apa yang tangan kanan mereka miliki yakni golongan hamba Dibenarkan di dalam Islam Dan kalau dapat anak Anak tu akan dibinkan Kepada tuan dia Tapi perempuan tu hamba lah Kan perempuan tu hamba Dan dipanggil Ummul Walad Jadi bila mana seorang lelaki Ada hamba perempuan yang digaulinya Dan mempunyai anak Katalah dia dapat anak ya? Lalu dia pun uh, Menikah dengan perempuan yang telah Dibebaskan itu Eh? Bila mana dia membebaskan umul walad dia, dia memerdekakan hamba dia, lalu dia menikah dengan hamba dia tu, kanaka rakib badanatahu. Apa kanaka rakib badanatahu? Maksudnya, ada sebahagian orang menganggap perbuatan membebaskan hamba perempuan yang telah digauli, kemudian pergi menikah dengan dia, seolah-olah seperti orang yang buruk siku. Apa maksud buruk siku? Buruk siku ni maksud dia dia dah keluarkan harta yang berbentuk haiwan ternakan untuk disembelih, untuk disedekahkan. Jadi, alangkah tak eloknya kalau dia ni ambil balik. Kalau dia ni ambil balik tunggang apa ni binatang ternakan tu dan dia tunggang balik. Maksudnya, kalaulah kata dia ni sedekahkan unta untuk disembelih. Badanah tu unta. Unta yang dia nak hadiahkan bawa ke tanah haram nak sembelih. Lalu dia tunggang. Sedangkan dia nak pergi sembelih nak sedekah kat orang. Maka ada orang anggap perbuatan Benda tu tak wajarlah. Sebab apa tak wajar? Sebab binatang tu kan nak diserahkan pada orang lain. Nak diserahkan kepada, nak dibedakan kepada orang-orang miskin. Tiba-tiba kau pergi tunggang pula. Sedangkan kau dah ada niat dah. Nak buat benda tu. Jadi, boleh jadi juga kalau tunggangan tu katalah dia tunggang unta dia tu dengan tempoh yang jauh, dengan jarak yang jauh, dengan tempoh yang lama nak pergi ke tanah haram, Mula jadi unta tu bertambah kurus, jadi tak bagus lah. Bertambah penat dan bertambah kurus, jadi tak bagus. Oleh kerana itulah, tuan-tuan dan -tuan, perempuan rahmati Allah sekalian, ada sebahagian orang dianggap benda tu tak bagus. Benda tu seperti macam buruk siku, kan? Jadi, dia tanyalah kepada Amir Ash-Sha'bi ni. Sebab Amir Ash-Sha'bi ni, orang pandai. Banyak riwayat hadis. Lalu, apa dia kata? Dia kata, Qala Amir. Amir berkata, Haddasani Abu Burdah an Abihi. Dia terus baca riwayat hadis tu. Orang tanya dia tentang hukum. Ya. Seorang daripada Khurasan ditanya tanya dia tentang hukum. Dia jawab terus dengan hadis. Misalnya satu daripada buktilah tak salah orang yang bertanya ni kalau dia tanya soalan tentang hukum tak salah untuk kita bagi tahu dia dalil kalau kita tahu dalil. kalau kalau kita tahu dalil lah kita boleh bagi tahu bahkan bagus juga untuk kita bagi tahu sebab apa sebab paling tidak dia dengar kalam Allah kalau dalil tu daripada Quran dia dengar kalam Rasul kalau dalil tu daripada hadis jadi tak perlulah marah orang yang tanya kalau dia nak tahu dalil tak perlulah marah ada orang dia nak tahu hukum je tapi Amir Al-Sha'bi bacakan hadis terus. Ha, bacakan hadis terus. Tak ada masalah pun. Jadi sebab itu kadang-kadang kita pun pelik jugalah. Kerana ada sebahagian daripada asatizah kita ni yang seolah-olah marah bila orang bertanya tentang dalil. Betul orang awam tak wajib tahu pasal dalil. Tapi tak salah untuk orang awam mengetahuinya. Bukan satu kewajipan bermakna bukanlah benda tu tak boleh untuk diambil tahu. Jadi, dibenarkan. Amir al-Sha'bi ya, menjawab. Dia kata apa? Dengan riwayat, dia kata, Abu Burdah telah menceritakan kepada saya. Siapa Abu Burdah? Abu Burdah ni pun tabi'i juga. Dia ambil daripada ayahnya. Dia kata apa? An-abihi. Dia mengambil riwayat ni daripada ayahnya. Siapa ayahnya? Abu Musa al ashari Abu Musa mengatakan, "Kata lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada mereka, "Salasatun lahum ajran. Ada tiga golongan bagi mereka ini mempunyai dua pahala. Tiga golongan yang mana mereka ni ada dua pahala. Yang pertama, rajulun min ahlil kitab amana binabiyih. Satu ialah orang yang beriman dengan nabinya, yakni daripada kalangan ahli kitab. Satu orang daripada kalangan ahli kitab yang beriman dengan nabinya wa amana bi Muhammad lalu dia juga beriman dengan Muhammad falahu ajran maka dia mempunyai dua pahala dia mempunyai dua pahala maka nabi kata tiga golongan ni salah satunya golongan ahli kitab yang percaya beriman dengan nabinya dan yang kedua beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua pahala untuk dia wal abdul mamluk dan hamba yang dimiliki oleh seseorang iza adda haqqallah wa haqq mawali dan hamba yang dimiliki oleh seseorang apabila dia melaksanakan hak Allah dan dia melaksanakan hak tuan dia maka dia juga mendapat dua pahala. Wa rajulun kanat indahu amah yata'uha dan satu lagi lelaki yang mempunyai seorang hamba perempuan yang dia setubuhi fa lalu dia mengajarnya adab fa ahsana ta'dibaha lalu dia orang kata apa memperelokkan didikan adab kepada hamba perempuan ni wa'alamaha fa ahsana ta'limaha dan dia mengajarkan ilmu kepada hamba perempuan ni dan dia memperelokkan pengajaran ilmunya summa a'taqaha fatazawwajahaha kemudian dia membebaskan hambanya itu lalu dia menikah dengan perempuan tu falahu ajran maka dia mempunyai dua pahala di sini ada beberapa faedah yang kita boleh ambil sebelum kita teruskan kepada lafaz riwayat ini yang mana yang pertama ya Amir Asy-Sya'bi membetulkan salah faham sebahagian orang yang menganggap bila kita dah membebaskan hamba perempuan yang kita setubuhi kita tak boleh nikah dengan dia sebenarnya boleh ha boleh maka sebab itu Syekh al ityubi dalam kitab dia Zakhiratul Uqbah sewaktu menghuraikan hadis ni dia menyebutkan dia kata hadis ni menunjukkan satu dalil hadis ni menunjukkan satu hukum dibenarkan untuk seorang lelaki membebaskan hamba perempuannya kemudian menikah dengan dia ini merupakan bukti dan dalil yang membantah golongan yang tidak bersetuju dengan benda ni yang tidak bersetuju dengan dengan benda ni okey itu yang pertama. Jadi kenapa ada orang tak setuju pula? Berkemungkinan tak sampai kepada dia. Riwayat yang Nabi SAW membenarkan. Bahkan Nabi mengatakan ada pahala lebih pula. Dua pahala. Sebab membebaskan hamba, satu pahala. Menikah dengan hamba itu pula, satu lagi pahala. Ha. Kenapa ada yang kata tak okey? Kerana di sana ada riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang mana Anas ditanya tentang seorang lelaki yang mempunyai hamba perempuan yang dibebaskan oleh diri dia. Boleh tak dia nikah dengan hamba tu? Anas kata iza a'taqa amatahu lillah fala ya'ud fiha. Apabila dia telah membebaskan hambanya kerana Allah, dia dah bebaskan hamba perempuannya tu kerana Allah, maka janganlah dia ulang balik, jangan dia patah balik. Jangan dia patah balik. Maka tak boleh. Tapi pendapat yang tepat, Wallahu a'lam, ialah hadis Nabi SAW. Walaupun ada riwayat daripada sahabat yang tidak menyukainya, berkemungkinan sahabat yang tak apa, -apa suka tu tak sampai kepada mereka riwayat Nabi SAW membenarkan perkara ini. Yang mana kalau dia tahu ada hadis, pastinya dia akan bergantung ataupun berpaut dengan hadis ni. Ini sahabat Nabi SAW. Mereka ni bukan suka-suka nak menyanggahi hadis. Tidak. Mereka akan sentiasa menghargai hadis Nabi SAW. Kan dulu saya pernah cerita kan. Umar marah pada suatu orang lelaki. Yang mana bila lelaki tu tanya soalan pada Umar. Umar jawab. Lepas tu lelaki tu kata. Tapi hadis Nabi cakap macam ni. Ah Umar pukul dia. Umma kata dah tahu hadis Nabi ada yang kau pergi tanya aku lagi buat apa aku tak tahu hadis tu. Engkau patut kena bagi tahu kat aku. Ha jadi itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadis ni juga menunjukkan pertama ditunjuk boleh nikah dengan hamba yang dia bebaskan. Boleh nikah dengan hamba perempuan yang dia bebaskan. Bahkan hadis ni juga menunjukkan kelebihan tu. Ada pahala bukan hanya dibenarkan saja tapi ada pahala. Pertama dia bebaskan hamba tu memang kerana Allah lah. Kan? Hamba ni milik kita. Hamba ni macam harta. Banyak benda dia buat. Apa yang dia dapat, apa yang dia kerja jadi milik kita. Kan? Tiba-tiba kita bebaskan dia. Bebaskan kerana Allah. Itu pahala. Pahala lah untuk kita. Kan? Kemudian menikah pula. Ha, menikah ni nak menikah dengan hamba yang pernah jadi hamba. Menunjukkan kita memang tak pandang pada status lah. Jadi sebab itu ada pahala. Hadis ni juga nak tunjuk pada kita kelebihan mendidik hamba yang berada di bawah tanggungjawab kita. Bukan kata hamba lah. Kalau didik hamba pun ada pahala. Cuba bayangkan kalau didik isteri. Didik anak-anak. Ada pahala lah. Sebab itu Nabi SAW berpesan. Nabi pesan kepada kita semua iza mata adami inqata amaluhu illa min thalatha sedekah jariyah wa ilmin yuntafahu bi wa waladin salih yad'ulah apabila mati saja anak adam maka terputus amalannya melainkan daripada tiga perkara sedekah jariyah sedekah yang berterusan yang mana majoriti ulama menganggap ia adalah wakaf wa ilmin yuntafa'u bih ilmu yang dimanfaatkan wa waladin salih yad'ulah anak salih yang mendoakan untuk dia anak salih ini akan terhasil daripada didikan yang baik daripada mak dan ayah jadi sebab itu kalau kita ni boleh didik anak sehingga jadi salih maka kita mendapat kebaikan yang banyak kita mendapat kebaikan yang banyak akan dapat pahala yang besar. Bahkan pahala mendidik anak sehingga anak tu jadi salih. Eh? Anak tu berdoa pula untuk kita. Lepas kita tak ada, maka ia akan berterusan selepas kita mati pun. Ya? Jadi, mengajar adab, mengajar ilmu, buat baik kepada hamba ni, juga ada pahala. Bukan sia-sia. Kemudian, Nabi SAW kata, seorang hamba yang dimiliki apabila dia menunaikan hak Tuhan dia. Walaupun dia hamba, tapi kalau dia Muslim, katalah hamba ni ditawan. Asalnya dia ni adalah kafir harbi. Ditawan. Bila ditawan, dia tengok tata cara hidup tuan dia Muslim ni, dia jadi tertarik dengan agama Islam, lalu dia masuk Islam. Bila dia masuk Islam, walaupun dia hamba, hak Tuhan tidak gugur. Salat dia kena salat. Puasa dia kena puasa. Maka hamba ni, kalau dia jadi hamba, dia taat kepada Tuhan dia. Kemudian dia taat juga kepada ketua dia ataupun tuan dia. Dia juga dapat dua pahala. jadi sebab itu Syekh kata, di sini ada kelebihan seorang hamba yang salih, yang jujur dengan Tuhan dia dan jujur dengan tuan dia. Dia akan dapat dua pahala juga dan ahli kitab tadi. Bila sebut tentang ahli kitab, kenapa ahli kitab tu dapat dua pahala? Ada yang kata berkemungkinan yang dimaksudkan dekat sini ialah bukan semua ahli kitab. Kalau semua ahli kitab, ada ahli kitab yang telah memesongkan ajaran Nabi-Nya. Yang dimaksudkan dekat sini ialah Al-Imamul Al Qurtubi kata yang dimaksudkan dengan ahli kitab dalam hadis yang dapat dua pahala ni ialah ahli kitab yang betul-betul berada di atas kebenaran yang betul-betul beriman dengan nabinya dan taat kepada ajaran nabinya dan tidak mengubah ajaran nabinya lalu bila nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan dia beriman pula dengan nabi Muhammad dia beriman dengan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi dia dapat dua pahala. Pahala yang pertama, pahala syariat yang terdahulu yang dia tak ubah, yang dia masih follow, yang dia masih setia, yang dia masih ikut. Lepas tu bila Nabi Muhammad datang, dia beriman pula dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Ibnu Hajar Al-Asqalani memberikan ulasan lanjut. Dia kata dia ambil dia, dia dia bawa pandangan Qurtubi ni, tetapi dia kata ada muskil sikit. Sebab apa? Sebab dalam kalangan ahli kitab ni, dalam ramai-ramai ahli kitab ni ada seorang ahli kitab yang membaca surat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi mengutuskan surat kepada dia iaitu Heraklius, orang besar Rom yang mana Heraklius, apabila dia masuk ke dalam agama Nasrani Nasrani yang dia anuti itu ialah Nasrani yang telah dipesongkan Nasrani yang dia anuti itu ialah Nasrani yang bukan dibawa oleh Nabi Isa alaihi salam. Ajaran Nabi Isa, Nabi Isa tak ajar. Tuhan tu satu dalam tiga, tiga dalam satu. Tak ada. Itu Nabi Isa tak ajar tu. Bahkan di dalam Bible kalau kita cari, tidak ada riwayat ataupun ayat di dalam Bible yang mengatakan Nabi Isa mengaku dia Tuhan ataupun dia anak Tuhan, maka sembah dia tak ada. Dalam Bible tak ada. Ada dulu tetapi telah pun dikenal pasti oleh orang gereja sendiri. Ya. Yang mana kita panggil Sorry saya saya saya, saya lost kejap. Ah, yang mana Heraclius ni dia masuk Islam eh sorry, dia masuk ke dalam agama Nasrani setelah dipesongkan setelah percaya bahawasanya satu dalam tiga dan tiga dalam satu nabi Isa tak bawa ajaran tu nabi Isa percaya Allah Azza wa Jalla itu adalah tuhan yang Esa bahkan nabi Isa itu kalau kita tengok dalam riwayat yang ada di sisi orang Nasrani pun bersujud juga tundukkan dahinya sehingga ke tanah sujud macam orang Islam sujud kan yang ajar satu dalam tiga dan tiga dalam satu ni bukan nabi Isa ada ayat dalam Bible yang dikatakan Nabi Isa mengaku dia Tuhan suruh sembah. Tapi riwayat itu dikenal pasti palsu oleh pengikut Kristian tu sendiri. Oleh pengikut Kristian tu sendiri. Jadi sebab itu tidak ada riwayat yang benar yang dianggap benar oleh mereka yang mengatakan Nabi Isa itu adalah kita panggil sebagai anak Tuhan yang layak untuk disembah. Nabi Isa adalah Nabi. Walaupun Heraclius masuk ke dalam agama Nasrani setelah daripada agama itu dipesongkan, tetap juga Nabi SAW menghantar surat dan memberikan ayat Al-Quran. Ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin syawahim bainana wa bainakum. Wahai ahli kitab, marilah kita duduk bersama pada satu titik kesepakatan antara kami dan kamu. Allah na'abuda illallah. Jangan kita sembah melainkan hanyalah Allah yang satu. Allah yang esok. Nabi bagi ayat Quran ni, wahai ahli kitab, kepada Heraklius yang menganut agama Nasrani setelah agama itu dibesongkan. Setelah agama itu percaya kepada Trinity tetap Nabi namakan dia sebagai ahli kitab. Bahkan dalam surat Nabi itu, yang diriwayatkan oleh Ayat al Al-Bukhari, siap Nabi sebut lagi kepada Heraklius. Nabi kata, Aslim taslam yu'tika Allah ajraka marratain. Masuklah kamu ke dalam Islam, kamu akan selamat. Allah Azza wa Jalla akan memberikan kepada kamu pahala sebanyak dua kali. Macam ni dua dua pahala. Nabi kata kepada Heraklius, perkataan yang sama dengan makna yang sama dengan isi kandungan yang sama walaupun dengan lafaz yang berbeza nabi mengatakan aslim taslam wahai orang besar rom wahai heraclius masukkan masukkanlah diri kamu ke dalam Islam terima Islam nescaya kamu akan selamat yu tika Allah ajraka marratain pastinya Allah azza wajalla akan memberikan kamu pahala dua kali jadi Sebahagian ulama tak setujulah dengan pandangan al-Imam al-Qurtubi tu. Walaupun Qurtubi kata ah yang dapat dua pahala ni khas untuk orang yang masuk dalam agama Nasrani sebelum diubah. Jadi bila sebelum diubah dia ikut syariat tu dia dapat pahala. Lepas dia ikut Nabi dia pun dapat pahala juga. Kerana syariat yang lama tu telah dibatalkan. Bukan kerana syariat lama tu berada dalam keadaan kufur lagi dah. Tak. Tapi kalau dia masuk ke dalam agama Nasrani setelah diubah, ah Qurtubi kata tak dapat lah pahala. Sebab apa? Sebab agama tu dah salah dah. Yang salah tu bukan agama yang dibawa oleh Nabi tu. Yang salah tu ialah perubahan-perubahan yang dilakukan oleh padri-padri tu. Itu pandangan Qurtubi. Sebab itu Ibn Hajar macam tak setuju lah. Sehingga kan sebahagian daripada ulama mengatakan zahirnya yang dimaksudkan di dalam hadis Nabi saw ahli kitab ni ialah umum semua ahli kitab seperti mana yang ditunjukkan oleh Nabi saw yang ditulis oleh Nabi saw di dalam di dalam suratnya kepada Ya? Jadi dua kali, dua kali. Kenapa dua kali? Wallahu a'lam ada yang kata sebagai tarikan. Untuk orang ahli kitab ni masuk ke dalam Islam kerana mereka ni dah dekat dah dengan kita. Kerana mereka dah percaya dah Tuhan tu wujud. Mereka dah percaya Allah Taala tu ada. Mereka dah percaya dah nabi-nabi yang terdahulu. Mereka dah percaya Nabi Adam, mereka dah percaya Nabi Ibrahim, mereka dah percaya Nabi Musa. Cuma masalah mereka apa dia? Mempertuhankan Isa dan menolak kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak tarik. Ada juga yang kata kerana mereka ini hidup dalam keadaan selesa pada ketika itu. Ahli kitab kebanyakannya selesa. Sebab apa? Sebab mereka berada di bawah naungan kerajaan Rom yang mempunyai tamadun yang besar pada ketika itu. Jadi sesiapa yang nak bertukar agama daripada Nasrani kepada Islam ia memerlukan pengorbanan yang besar. Berkemungkinan dia akan berdepan dengan bala tentera daripada Rom yang nak apa-apakan dia. Tapi kalau dia boleh bertahan dan masuk Islam, menunjukkan kepada kita dia mempunyai satu semangat himmah yang tinggi dan dia rela me melakukan apa saja demi mempertahankan akidah dia yang benar. Maka Allah Azza wa Jalla memberikan dia pahala dua Pertama kerana dia masuk Islam, dia mendapat pahala. Yang kedua kerana keberanian dia mempertahankan agama dia. Nah, kerana struggle dia tu. Struggle itu juga diberikan pahala. Kesusahan untuk mengamalkan sesuatu yang dituntut oleh agama. Kesusahan yang kita tempuh kerana nak melaksanakan sesuatu yang dituntut oleh agama akan membuahkan pahala. Sebab itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada Aisyah radhiyallahu anha ajruki ala qadri nasabik pahala kamu wahai Aisyah bergantung kepada kadar kesusahan bagaimana kamu nak mengamalkan sesuatu yang dituntut oleh agama jangan salah faham agama tu tak susah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan innad dina yusur sesungguhnya agama itu mudah walayushaddad dina ahadun illa ghalabah tidak ada sesiapa pun yang menyusahkan agama ini melainkan dia akan dia akan tewas. Ha, dia akan dia akan tewas. Tetapi ada kalanya nak mengamalkan sesuatu yang mudah dalam agama ini, nak mengamalkan sesuatu yang mudah dalam agama ini ada kalanya sukar. Macam mana? Satu orang dia nak solat. Solat susah ke tuan-tuan? Solat tak susah. Salat ni bukanlah satu benda yang sampai kena separuh nyawa duk buat. Salat ni lima minit je. Pergi ambil wudu, pergi salat. Kecuali orang yang munafik lah. Orang yang khusyuk, insya Allah Salat tidaklah berat bagi dia. Tapi ada tak orang yang bila mana dia nak salat, dia terpaksa berdepan dengan bahaya? Ada. Ada orang bila dia nak laksanakan salat yang mudah tu, dia berhadapan dengan kesukaran dan kesusahan. Siapa dia? Orang yang contohnya berada dalam negara yang membahayakan. Negara yang memusuhi Islam contohnya. Hari ini kita dengar bahkan daripada sebelum ini lagi dua hari sudah orang-orang Palestin umpamanya. Mereka melancarkan serangan kepada Yahudi la'natullahi alaihim ajma'in yang mana mereka ini Zionis ini asahi asahaina golongan Zionis ini mereka merampas tanah orang-orang Islam di Palestin. Jadi hari ini, minggu ini mereka balas semula apa yang telah dilakukan terhadap mereka kezaliman yang dikenakan terhadap terhadap mereka tu mereka cuba nak balas balik. Jadi waktu ni orang-orang Palestin di Gaza tu dibom. Ha, dibom, dibunuh, ditembak. Jadi mereka kena solat ke? Mereka kena solat. Terutama yang civilian lah, yang duduk di dalam uh, kawasan Gaza tu. Mereka solat tak solat? Jadi waktu mereka solat tu pahala mereka lebih banyak daripada kita solat kat sini. Sebab apa? Sebab kadar kesusahan mereka nak solat tu lebih besar dan lebih payah daripada kita. Tapi kesungguhan mereka menjadikan mereka betul-betul terus melaksanakan fardu solat tersebut. Jadi sebab itu Nabi SAW pernah menyebutkan dalam sebuah hadis Nabi mengatakan Al-ibadatu fil haraj kahijratin ilai Beribadat sewaktu kacau bilau Beribadat sewaktu kacau bilau Sewaktu kuru hara Sewaktu orang lain uh, Tak peduli dengan agama Sewaktu orang lain tak fikir pasal agama, dia boleh salat. Dia boleh ibadah. Dia boleh ingat Tuhan. Kahijratin ilai. Maka pahalanya seperti hijrah kepada Kadar kesusahan itu. Jadi orang-orang ahli kitab di zaman tu, apabila mereka masuk ke dalam agama Islam, kebanyakan ahli kitab di zaman tu bernaung di bawah tamadun besar. Duduk bawah kerajaan Rom. Yang mana kerajaan Rom ni satu kerajaan yang besar. Jadi kalau dia masuk Islam, mungkin dia berdepan dengan kesukaran. Berdepan dengan penindasan. Berdepan dengan kezaliman. Tapi dia sanggup. Kalau dia sanggup, dia akan dapat pahala yang tu lah. Satu pahala masuk Islam, satu pahala mempertahankan agama dengan sabar walaupun ditindas dan dizalimi. Itu kata sebahagian ulama yang lainlah ya. Baik. Mungkin ada yang bertanya. Bila Nabi SAW kata tiga. Tiga ni je ke? Sebenarnya tak lah. Tiga tu yang Nabi nak sebut. Nabi nak kata tiga ni ada ada dua pahala untuk mereka. Tapi adakah bermakna tak ada orang lain lagi? Sebenarnya ada. Di sana ada riwayat-riwayat lain lagi. Ya? Ada riwayat yang menyebutkan empat. Contohnya. Riwayat yang lain yang menyebutkan orang dapat dua pahala. Apa dia? Nabi SAW menyebutkan dalam hadis yang kita biasa dengar. Yang mana Nabi SAW kata, Siapa yang baca Quran? Man qara al Quran wa huwa mahirun bihi. Sesiapa yang membaca Quran, dalam keadaan dia mahir membaca Quran, maka dia bersama dengan Safaratul Kiram al-Bararah. Dia bersama dengan malaikat yang mulia. Ini kelebihan orang yang boleh baca Quran dengan elok. Ya, boleh baca Quran dengan elok, maka dia akan dapat uh, kelebihan tersebutlah. Tetapi bagi orang yang tak pandai baca Quran. Yang tak pandai, yang yang pandai ada kelebihan. Kelebihan dia fahuwa ma'asafaratil kiramil barara. Bersama dengan malaikat-malaikat yang mulia. Tetapi ada satu lagi golongan kata Nabi wa uh, man yang membaca Quran, ataupun may dua pahala. Dua pahala yang membaca Quran, wahai orang yang membaca Quran, dia orang yang membaca Quran, wahai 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 orang yang membaca yang dalam riwayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kalau nak bagi sedekah, sedekah kepada ahli keluarga dulu. Kenapa? Dapat dua pahala. As-sadaqah wasilah. Pahala sedekah dapat, pahala menghubungkan silaturahim dapat. Jadi sebenarnya banyak. Hmm. Sebenarnya banyak amalan-amalan yang kalau dibuat dapat dua pahala juga. Dah kenapa Nabi sebut kat sini tiga? Nabi nak mention tiga ni dulu. Nak bagi tahu tiga ni dulu. Kamu hafal tiga ni. Dulu. Okay, baik. Kemudian, bila Al-Shaabi dah sebut semua benda ni, lalu dia kata kepada, Amir Al-Shaabi ni kata kepada orang yang bertanya, ahli Qurasan ni. Dia kata Kami berikan kamu benda ni Kami berikan kamu riwayat ni Kami berikan kamu ilmu ni Tanpa kami meminta apa-apa pun Tanpa kamu perlu lakukan apa-apa pun Kami bagi ilmu ni Mudah Murah Percuma Waqad kana yurkabu fi madunaha ilal madinah Sedangkan ilmu yang lebih rendah daripada ini, orang sanggup bermusafir sehingga ke Madinah. Zahirnya macam Syakbi ditanya ni, di Iraq lah sebab yang datang tu pun orang Khurasan. Khurasan ni mana? Khurasan ni kawasan Iran. Sebelah lah dengan Iraq. Syakbi ni berada di Iraq. Orang Iran datang. Bukanlah Iran. Keseluruhan Khurasan. Khurasan ni luar Kawasan tu lah. Orang Khurasan datang tanya kepada Amir asy sebelah-sebelah. Jadi Syakbi pun bagi ilmu kat dia, bagi riwayat hadis Nabi kat dia. Bagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kat dia. Lalu Syakbi kata kepada dia, Syakbi kata, "Kami berikan kamu ilmu ni, kami berikan kamu riwayat ni tanpa kamu perlu lakukan benda yang sukar pun." Sedangkan ilmu yang lebih sikit, yang lebih rendah daripada ni, orang sanggup untuk bermusafir jauh. Sampai ke Madinah pun orang sanggup daripada Iraq ni. Nah, nak bagi tahu apa tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian. Nak bagi tahu kita yang pertama ilmu ni perlu kepada pengorbanan. Ilmu perlu kepada kesusahan. Cuma kadang-kadang adalah waktu-waktu ilmu tu datang dengan cara yang mudah. Ada Cuma bukanlah sentiasa. Ada waktu kita terpaksa struggle nak dapatkan ilmu. Dan itulah sebenarnya tabiat orang yang menuntut ilmu. Jadi sebab itu, kalau kita baca kisah ulama' zaman dulu, mereka nak menuntut ilmu ni, ada yang berjalan kaki daripada rai di Kurasan tu, di kawasan Iran tu, jalan kaki sampai ke Mekah. Nah, dia mula-mula dikira dalam langkah. Nak tahu berapa langkah, berapa tapak Dikira satu, dua, tiga Lama-lama dia kata tak terkira Lama-lama dia kata tak terkira Dah banyak sangat langkah Ada yang kencing berdarah Ada yang jatuh Muflis Bapak tinggal harta banyak Bapak meninggal dapat haris, waris, harta warisan Banyak tinggal kat dia Tapi dia pergi menuntut ilmu riwayat Ilmu hadis Dia pergi menuntut ilmu hadis Lalu akhirnya dia pun menjadi miskin sebab apa? Nak kerja tak sempat. Kena pergi ke, kena pergi hadis, kuliah-kuliah hadis. Kena pergi dengar guru membaca hadis. Maka lama-lama dia menjadi muflis. Dia menjadi muflis. Jadi ini di antara pengorbanan yang telah dilakukan oleh ulama zaman dulu sebab riwayat ni dia mesti dengar daripada mulut ke mulut. Kalau riwayat tu ada perantara, ada gap maka riwayat tu tak boleh jadi sahih. Mesti cari siapa pertengahan tu. Mesti cari siapa gap. Ini orang yang belajar ilmu riwayat. Ya, Ini orang yang belajar ilmu berkenaan dengan riwayat. Jadi, riwayat ada disiplinnya. Pergi kembara. Cuma dalam banyak-banyak ulama, ada seorang ulama hadis dia tak kembara. Dia tak keluar daripada tempat dia. Zaman dulu. Kalau siapa nak jadi ulama hadis, siapa nak jadi penuntut ilmu hadis, sebelum nak jadi ulama, nak jadi penuntut ilmu hadis, mesti mengembara. Mula-mula dia akan belajar daripada ulama di tempat dia, kemudian dia mesti keluar. Kalau dia berasal daripada Yaman, dia belajar dulu dengan ulama-ulama Yaman. Kemudian dia akan mengembara, pergi ke Mekah, pergi ke Madinah, pergi ke Syam, pergi ke Mesir, pergi ke Maghrib, Maghribi then uh, dia akan dengar daripada syekh-syekh hadis di sana. Tapi dalam ramai-ramai itu adalah seorang ulama yang terkenal dia tak keluar. Siapa dia? Imam Malik bin Anas. Kenapa Imam Malik bin Anas tak keluar? Imam Malik bin Anas tak payah keluar pun tak pun sebab dia duduk di Madinah. Madinah ni tempat orang datang. Jadi dia tak perlu keluar lah. Orang datang buat haji. Mestilah orang datang ziarah Nabi SAW. Dah lang dekat kan? Jadi Imam Malik ni tak perlu keluar lah. Orang yang datang tempat dia. Lalu dia pergilah menuntut ilmu. Dengan orang yang datang di tempat dia. Buat umrah dan buat haji dan sebagainya. Tapi budaya mencari ilmu. Dengan berkembara. Dengan bermusafir. Dengan berjalan jauh. Ini benda yang biasa dilaksanakan di zaman itu. Benda yang biasa. Benda yang normal. Jadi sebab itu, orang yang nak belajar, jangan takutlah untuk mengembara. Ini kadang-kadang takut. Baru cerita nak dok boleh. Dia berasal daripada mana? Daripada Perak. Kuih kat mana? Kuih kat boleh. Dia kata jauhnya. Apa jauhnya? Empat jam je. Kalau laju sikit, tiga jam lagi. Ya, tak jauh lah. Tapi, kalau kita tengok zaman dulu, bukan sekadar orang kata 100-200 km, kadang-kadang sampai ribuan km. Pusing daripada kurasan masuk ke Iraq, masuk ke Yaman, masuk ke Syam, masuk macam-macam negeri dia masuk. Ribuan kilometer dihabiskan hanya untuk menuntut ilmu hadis yang mana tidak ada habuan dunia pun yang dia nak Sekadar untuk menyampaikan Riwayat itu kepada kita saja Jadi sebab itu kita kena banyak terima kasih Pada ulama-ulama hadis ini Kena banyak hormati mereka dan doa kepada Allah Agar Allah Azza wa Jalla Memberikan ganjaran Yang selayaknya kepada Perawi-perawi hadis Ulama-ulama hadis yang telah Menghabiskan dunia mereka Hanya semata-mata kerana Nak menyampaikan riwayat Nabi SAW kepada kita Kena banyak-banyak syukur dan terima kasih pada mereka ni. Syukur pada Allah, terima kasih pada mereka. Kerana mereka telah memudahkan urusan kita. Hari ini kita dapat baca riwayat ni kerana Imam Bukhari dah bawa kan. Sumber hadis ni daripada Abu Musa. Kan? Daripada Abu Musa. Abu Musa ni daripada yang tak pernah tinggal di Yaman. Kita tak pernah pergi Yaman pun kadang-kadang. Tuan-tuan, pernah pergi Yaman. Mungkin ada yang tak pernah pergi pun. Saya pergi pun sekali Itu pun di kawasan Hadramaut. Tak pergi sana, sana perang. -apa? Tak boleh masuk. Jadi, tak pernah pergi pun kawasan sana. Tak pernah pergi kawasan-kawasan yang lain, Aden dan sebagainya. Tapi riwayat daripada Yaman sampai kat kita. Siapa yang sampai kat ni? Takdir Allah Azza wa Jalla dengan izin Allah, golongan ulama-ulama dan ilmuan-ilmuan hadis yang bawa kepada kita. Dan mereka mengembara, sanggup. Mengembara jauh hanya semata-mata nak sampaikan riwayat tu kepada kita. Ulama hadis bukan hanya sekadar main mimpi-mimpi. Ha, -mimpi. semalam saya mimpi, jadi riwayat ni sahih. No. Majoriti ulama hadis menolak pensahihan hadis menggunakan mimpi. Ya, ditolak dia tak kata tak boleh lah. Macam mana? Saya mimpi hadis ni sahih. Nabi kata kat saya hadis ni sahih. Pertama siapa yang mimpi tu tak apalah. Kita taklah petikan. Tapi nak jadikan mimpi itu sebagai hujah dalam agama ni tak bolehlah mimpi untuk amalan diri sendiri tak ada masalah tapi nak jadikan dia hujah agama tak ada siapa boleh verify kan uh, tak ada siapa boleh boleh verify benda tu betul ke tak betul takut dia tersilap mungkin dia tak tipu tapi takut dia tersilap nukil dia terlupa dan sebagainya maka sebab itu perlu ada process of verification process of validation kita proses nak menilai proses nak semak. Kerana ada saja ulama-ulama hadis yang besar, ulama-ulama hadis yang dahsyat ingatan mereka, tapi di akhir hayat mereka mereka nyanyuk dan dikenal pasti oleh ulama-ulama hadis. Ada yang tersilap, ada yang terlupa, dikenal pasti oleh ulama-ulama hadis. Jadi sebab itu kita memang kena hormati jasa ulama-ulama hadis ni kerana mereka telah banyak berjasa pada kita. Dan tidak ada dalam ilmu agama lain satu ilmu yang mempunyai sanad lengkap sehingga kepada nabi nabi mereka nah, kalau kita tanya kitab-kitab riwayat-riwayat yang ada di sisi orang Yahudi mereka pun tak sebut sanad kalau tanya pada orang Nasrani mereka juga tak dapat nak menyebutkan sanad daripada mereka sampailah kepada Jesus tapi kalau tanya pada kita mungkin orang awam dia tak tahulah kan orang awam dia tak tahu tapi kalau tanya para ulama dia adalah sanat daripada dia sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Bukan satu kitab saja. Banyak riwayat-riwayat yang menyampaikan kita kepada kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam boleh sampai menunjukkan mereka jaga salah silah dan Amir Syabi sebut benda ni sebab apa sebab dia nak orang yang dengar tu bersyukur kerana kamu dapat ilmu ni dengan cara yang mudah ada je orang yang nak dapat ilmu nak dapat satu-satu satu riwayat hadis susah betul nak dapat. Kan susah betul nak dapat. Sampai ada ulama hadis yang diludah, dikejar dengan anjing hanya semata-mata kerana nak menuntut ilmu agama. Baik. Kita pergi kepada riwayat yang berikutnya 204. Kata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah حدثنا محمد ابن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد ابن عبد الله عن أبي برده عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المملوك الذي يحسن عبادة ربه ويؤدي إلى سيده الذي فرض الطاعة والنصيحة له أجرا هذه روايات بخاري في صحيحها Maksudnya, hadis ini sahailah. Maksudnya, Muhammad Ibn Al-Ala telah menyampaikan kepada kami, kata Imam Bukhari. Dia berkata, Abu Usamah telah menyampaikan kepada kami daripada Buraid Ibn Abdullah, daripada Abu Burdah, daripada Abu Musa. Abu Musa mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hamba yang dimiliki hamba yang dimiliki oleh tuan dia yang mana sifat dia kalau dia memperbaiki ibadah dia kepada Tuhannya dan melaksanakan kepada Tuhan dia sesuatu yang fardu ke atas dia apa dia ataa wa nasiha ketaatan dan juga nasihat dia laksanakan ketaatan dia laksanakan kejujuran lahu ajran maka baginya ada dua pahala sama macam riwayat yang yang tadi. Kita pergi kepada riwayat berikutnya iaitu riwayat 205. Kata Al-Imam bukhari rahimahullah, Haddasana Musa, Qala haddasana Abdul Wahid, Qala haddasana Abu Burda, an, Abu Burda bin Abdullah bin Abi Burda, Qala sami'tu Abu Burda yuhaddis an abihi, Qala, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-mamluku lahu ajran Iza adda haqq Allah Fi ibadatihi Atau Qala Fi husni ibadatihi Wa haqqa malikihi Lazi yamlikuhu Hadis riwayat uh, Hadis ini bertaraf sahih Kata Al Imamul Bukhari rahimahullah Musa telah menyampaikan kepada kami Dia mengatakan Abdul Wahid telah menyampaikan kepada kami Dia mengatakan Abu Burdah bin Abdullah bin Abi Burdah telah Menyampaikan kepada kami dia mengatakan saya mendengar Abu Burdah bercerita daripada ayahnya. Juga riwayat daripada Abu Musa. Dia mengatakan, Abu Musa kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagi hamba yang dimiliki, bagi hamba yang tuan dia miliki dia, hamba ni ada dapat dua pahala. Bila? Bila mana dia melaksanakan hak Allah ketika dia beribadat. Dia beribadat, dia beribadat, dia beribadat dengan betul ataupun dia memperbaiki ibadat dia pada Tuhan dia dan apabila dia melaksanakan hak Tuhan dia yang memilikinya. Jadi inilah hadis yang diletakkan oleh Al Imam Al Bukhari sebagai hadis uh, pelengkap bagi bab ini iaitu bab bagi seseorang yang mendapat dua pahala bila bila mana seorang hamba melakukan kejujuran kepada Tuhan dia. Jadi saya kira cukuplah sekadar tu dulu untuk malam ini. Insya-Allah jika ada kesempatan yang lain kita bertemu lagi. Saya buat nota sikitlah takut-takut saya terlupa pulih akan datang. Ya. Okey. Alhamdulillah. Kita berhenti kat sini. InsyaAllah pada kuliah yang akan datang, kita akan sambung pada bab yang berikutnya. Sejak saya save dulu. Lambat pula telefon ni save. Yang dah penuh agaknya. Memori. Okay. Okay. Baik. InsyaAllah kuliah akan datang, kita masuk bab yang baru. Iaitu bab 104. Babul Abdura'in. Bab membicarakan tentang seorang hamba itu juga Bertanggungjawab ya, bertanggungjawab terhadap apa yang dipertanggungjawabkan untuk ini. InsyaAllah kita akan tengok pada minggu hadapan jika diizinkan oleh ya Allah Azza wa Jal. Okay. Ada soalan ataupun komentar ataupun kritikan boleh sebutlah. <tuh> Salam Dr. Waalaikumsalam. Apakah kuniah? Saya ada soalan bagi pihak kawan. Adakah jodoh dianggap kadar? Sesuatu yang sudah ditentu dan tidak boleh dielak. Ataupun jodoh itu sesuatu pilihan. Manusia, for example, jika sosok orang perempuan tidak berdoa atau keluar-keluar mencari jodoh, jadi mungkinkah ada akan akan ada orang yang datang minang dia? Macam ni. Yang pertama sekali, kuniah ni, kuniah ni, ialah suatu gelaran yang bermula dengan abu bagi lelaki yang bermula dengan ummu bagi perempuan. bagi bagi lelaki dia abu. Ya, baik. adakah benda ni sunnah? Ah, ya. Benda ni benda ni sunnah. jadi kalau siapa-siapa yang ada nama ada nama tu boleh teruskan. Siapa yang tak ada boleh lah untuk nak pakailah. Kenapa dikatakan sunnah? Kerana nabi saw melakukan perkara tersebut nabi ada dia punya uh, <coughs> nabi ada dia punya gelaran dia sendiri yang bernama abul qasim yang bernama abul qasim okay. adakah jodoh dianggap kadar? takdir ini Allah taala tentukan cuma takdir ini ada benda yang kita diberi pilihan untuk pilih ada benda yang Allah taala tentukan tanpa memberi pilihan pada kita pilih Contohnya macam Muka kita macam mana Kita bangsa apa Kita lahir bila Mak bapak kita siapa Yang ni Tuhan tak bagi pilih lah Tapi ada benda yang Allah Ta'ala bagi kita pilih Amalan Keimanan Yang ni kita diberikan untuk pilih Nak jadi soleh ke tak nak Nak jadi baik ke jahat Jadi Bagi orang yang Mencari jodoh Ataupun dalam bab jodoh Sebenarnya jodoh ni Dalam banyak keadaan Kita boleh pilih sebab itu nabi SAW menyebutkan Tungkahul mar'atu lidiniha wa jamaliha wa hasabiha uh, sorry Tungkahul mar'atu limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fansfaru bizati din tariba perempuan tu dinikahi oleh disebabkan oleh kerana uh, hartanya kerana kecantikannya kerana keturunannya dan juga kerana agamanya maka pilihlah agamanya. Sebab tu Nabi suruh pilih. Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW suruh para sahabat bila nak menikah, tengok perempuan bakal isteri dulu. Tengok. Tengok muka. Kerana muka tu akan menyebabkan kita suka ataupun tak suka. Jadi kalau tak boleh, get boleh pergi minta untuk berpisah. Jadi menunjukkan jodoh ni, kena usahalah. Kan? Kalau ditunggu, tunggu. Bolehlah tunggu. Tapi tak salah untuk dia mencari kerana ada je sahabat perempuan datang kepada Nabi SAW tawarkan diri. Boleh je, tak ada masalah. Cuma janganlah tawar, kalau segan, janganlah tawarkan diri itu. Tawarkan uh, secara direct. Kalau malu sangat, kan, ambil orang tengah lah. jadikan wakil orang tengah untuk bertanya. Seperti mana Khadijah pernah bertanya tentang Nabi SAW. Doktor, macam mana boleh gauli dengan orang yang tak menikah back then? Kenapa lelaki tak nikah saja dengan hamba perempuan mereka pada masa dulu? Adakah kerana poligami tak dibenarkan? Poligami dibenarkan. Tetapi hamba ni dia bawah lagi pada isteri. Jadi kalau katalah tuan dia mati, hamba tu dia tak macam isteri lah. Dia orang kata apa? Tidak ada lah dapat hak seperti mana isteri dapat. Dia tidak ada mas kahwin. Dia hanya perlu diberi makan. So dia rendah lagi darjat dia daripada isteri. Allah Mm <clears> hmm. <throat> <clears throat> Okey, ni ada soalan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjawab salam adalah benda wajib. Macam mana apabila dalam keadaan ramai kita sebagai audiens, hukum jawab salam tetap wajib atau dia berubah? Cukup seorang atau sebahagian saja. Yang ini para ulama bahas antaranya Alimah Munawwi Rahimahullah. Apabila salam itu diberikan kepada orang ramai, secara ramai. Maksud seorang pergi kepada ramai jemaah, maka dia menjadi fardu kifayah. Jadi kalau sebahagian menjawab, sudah memadai. Untuk mengangkat tanggungjawab yang lain supaya, supaya tidak berdosa. a'lam. <tuh> Banyak soalan malam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunyah lah sunnah Nabi ya. Ya, Nabi SAW sebut. Uh, uh, sorry. Tasammu uh, bismi bi Um, riwayat yang lain menyebutkan Nabi itu menggunakan gelar Abu'l-Qasim. Tapi Abu'l-Qasim itu Nabi tak bagi pakai di zaman Nabi hidup. Tapi yang lain boleh. Sebab itu Omar digelar Abu Hafs, Abu Bakar tu Abu Bakar, ada yang digelar Abu Ubaidah, so macam-macam. Hmm. Doktor, hamba masih adakah sampai sekarang? Wallahu a'lam. Sekarang ni nampaknya macam tak ada, tapi ada juga yang mengatakan di Afrika still ada. Ya. Ada um, yang dikatakan Afrika tu still ada, tapi saya tak pasti. Ha, hamba tidak haram tapi yang haram tu kalau kita ambil orang merdeka jadikan dia sebagai hamba. Yang tu haram lah. Tapi kalau dia tu memang tawanan perang. Ha? Memang dia tu tawanan perang. Maka tak jadi masalah. Hmm. <clears throat> Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Maaf lari topik. Harap Dr. Sudi jawab. Tentang hadis maksudnya siapa yang solat insyak secara berjemaah seumpama dia telah solat separuh malam siapa yang solat subuh berjemaah seumpama dia telah solat sepanjang malam. Hadis ini sahih. Riwayat Muslim. Adakah hadis ini terpakai untuk wanita juga? Sebab ada hadis kata sebaik wanita solat di rumah. Jadi adakah wanita akan dapat pahala beribadah sepanjang malam juga kalau solat di rumah tapi tak berjemaah? Okey, jazakallah. Wa antum fazzakumullah Yang pertama sekali. Um, hadis ini menyebutkan tentang orang perempuan Eh sorry, hadis ni menyebutkan tentang Salat berjemaah isyak dan subuh Siapa yang salat berjemaah isyak Didapat pahala seolah-olah macam Separuh malam uh, Ibadat separuh malam Siapa yang salat subuh berjemaah Seolah-olah macam dia Telah meng menghidupkan sepanjang malam Tapi dengan syarat berjemaah lah Syaratnya berjemaah Jadi nak dapatkan pahala itu Kena berjemaah Jadi berjemaah tu adakah di masjid Ataupun boleh di luar masjid Boleh di rumah nampaknya wallahu alam ya nampaknya umumlah hadis tu taklah disyaratkan di masjid jadi kalau orang perempuan solat insya' di rumah berjemaah solat subuh di rumah berjemaah insya-Allah akan dapat pahala seolah-olah dia menghidupkan sepanjang malam tapi kalaulah kata dia tak ada orang nak berjemaah dengan dia kan tak ada orang nak berjemaah dengan dia dia boleh suruh dia mintalah suami dia untuk ulang solat suami dia solat berjemaah di masjid dia boleh minta abang tolong jadi imam saya orang lelaki tu boleh disunatkan untuk ulang sebab nak beri kelebihan kepada perempuan tu tapi kalau tak ada kan tak ada siapa nak tolong dia sedangkan dia nak dapat pahala tu insyaallah ya, dengan niat tersebut Allah Taala tidak akan sia-siakan kita doalah mudah-mudahan kelebihan Allah tu dapat kerana apa kerana orang perempuan ni solat di rumah lebih baik daripada solat di masjid walaupun pergi masjid tu boleh tapi lebih baik solat di um, di di rumah saja. Ha? Kalau nak pergi masjid jangan terlalu berberhias. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh ke perempuan jadi model pakaian muslimah? Pakaian muslimah ni kalau tidak menonjol, ya, tidak terlalu mencolok mata, tidak menimbulkan gairah tidak menimbulkan syahwat dan menutup aurat, ya tidak berlebihan tabarrujnya, bersolek-solekkannya tidak berlebihan, maka tidaklah menjadi masalah. Tapi yang kita tengok pada hari ini nampaknya macam sukar nak di, nak nak berpegang dengan disiplin tu. Ha, sukar nak berpegang dengan dengan disiplin tu. Jadi hati-hatilah ha, pada zaman ini. Wallahu alam. Terima kasih banyak kepada semua yang hadir pada malam ni. Saya ucapkan terima kasih. Terima kasih kepada Global Ihsan, Kak Jini, Dr. Azmi, Ustaz Riza dan semua tim Global Moga-moga Allah Ta'ala rahmati kalian dan rahmati kita semua. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Aku lukau lihada. Wa astagfirullahaladzim ni walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.